Kita dah tengok um, water, kita dah tengok carbohydrate, kita dah tengok lipid, kita dah tengok protein The last one kita nak tengok nucleic acid This one adalah 5 uh, macromolecules -mo yang kita nak belajar dalam barang kita Which is basically uh, nucleic acid ataupun Na Now kita nak tengoklah kita punya DNA, kita nak tengok kita punya RNA dan apakah ia Alright So by the end of this lecture, you should be able to state the structure of nucleotide as the basic composition of nucleic acid which is DNA and RNA, means awak kena nyatakan sahaja Awak kena illustrate juga the structure of DNA based on the Watson and Crick model state the types of RNA iaitu ada 3 jenis RNA, awak tak perlu explain lebih cuma awak perlu tahu apakah ia dan dimanakah ia function dia sikit supaya kita lebih faham supaya awak tak adalah hafal membuta tuli Okay, yeah, the last one is you gonna be able to compare the DNA and juga RNA structure, okay? So basically, uh, nukleic acid tu apa benda? Dia adalah protein synthesized uh, Basically, sebelum adanya protein Dari mana datangnya protein itu Macam mana kita nak masakan sesuatu jenis protein, let's say protein A Informasi itu datangnya daripada DNA Okay, basically datangnya daripada nukleic acid Okay, dekat DNA itu dia punya compound yang form DNA ni ha compound yang form sebiji sebiji uh, setiap butir itu itu dipanggil nucleic acid So basically dia adalah uh, nucleic acids are polymers. Bila kata polymer mean banyak-banyak molekul dalam satu uh, dalam satu chain made up of monomers called nucleotide. Okey, dekat DNA itu, DNA ni kita nampak besar tetapi the single sebutir Uh, the monomer yang made up this DNA itu kita panggil nucleotide. Okay. Dan nucleotide pula ada ter nucleic acid pula terbahagi kepada dua iaitu deoxyribonucleic acid ataupun DNA. Deoxyribonucleic -de acid. DNA. Ini adalah DNA. Deoxyribonucleic acid. Dia adalah the one yang uh, contain information That is important for our body Basically uh, for the cell activity Including the cell division Itu berada di dalam nukleus Kita juga ada another form of nucleic acid Yang kita panggil ribonucleic acid Which transfer the information essential for the uh, To produce the protein Basically nanti kita akan belajar Dekat dalam chapter 6 DNA itu tak boleh keluar daripada nukleus tetapi dia mempunyai informasi untuk menghasilkan sesuatu jenis protein dia tak boleh keluar tetapi untuk menghasilkan protein semua benda ni dekat luar jadi macam mana macam mana kita nak bawa uh, macam mana kita nak ambil informasi daripada DNA itu kita buat fotostat kita fotostat kita hasilkan RNA from DNA kepada RNA. Okay. After that RNA tadi dia akan digunakan untuk menghasilkan to produce protein. Okay. But this DNA and RNA dia adalah nucleic acid. Okay. Itu yang dikatakan RNA dia akan transfer information okay, from DNA to the RNA in order to produce protein. So basically ini adalah DNA and RNA. Basically the single strand ini adalah RNA. DNA pula dia adalah double stranded molecule. Okay. DNA dia memang bentuk uh, helix dan kenapa DNA ni kenapa <coughs> sorry kenapa DNA ni dia kena ada dua kena ada dua uh, dua strand because kita nak protect this one we want to protect this bases the nitrogenous base ni daripada um, daripada dia expose sebab kalau dia expose memang DNA akan hancur so kita nak ini adalah harta kita ni tengah ni yang sangat penting so kita protect dia Okay, RNA pula ada single strand dan kalau kita tengok in term of bases, this one kita dah belajar struktur kata lima ada four bases yang kita panggil C G T A satu sin guanin dan juga thymine cuma untuk RNA dia ada CG dan juga A tetapi dia tidak ada T thymine ini dia dia bukan thymine dia dipanggil uracil apa yang membezakan thymine ni ada dimethyl group CH3 group tetapi uracil ini tak ada CH3 tetapi basically they are almost the same thing lah okay? kalau dalam DNA ada kalau dalam DNA ada CGTA dalam DNA dalam RNA kita ada CGUA okay? untuk more video nanti saya akan attach sekali dekat uh, my lecture lah nanti saya akan letak so mari kita tengok the structure of nucleotide kalau amino acid tadi NCC okay? ada amino group nh 2 ada carboxyl group COH, ada ada H dan juga ada R. Ini adalah amino acid. Kalau nukleotide kita akan ada tiga benda. It's made of three components. Dia sangat kompleks. First kita ada this pentose sugar. Kenapa dia dipanggil pentose sugar? Sebab dia ada bentuk pentagon and it is a uh, lima carbon molecule. Carbon satu, carbon dua, carbon tiga, carbon empat dan this one carbon lima. Kemudian dia ada attach kepada karbon yang pertama akan ada this nitrogenous base inilah dia CGTA ataupun ini dalam DNA kalau dalam RNA kita ada CGUA itulah dia nitrogenous base and then kita ada phosphate group this one ini sangat penting sebab it gives the uh, the backbone dia akan bagi dia uh, sebab phosphate ni dia negatively charged bila banyak-banyak negatively charged dia akan bagi DNA to overall negatively charge sangat penting ni eh. DNA ni semua akan charge dia adalah overall negatif charge sebab banyak phosphate dekat sini yang bagi dia negatif di charge. Okay, this one I will draw sendiri. Dan apa yang membezakan DNA dengan RNA selain daripada uh, base itu sendiri kalau DNA CGTA dan juga kalau RNA CGUA pentose sugar itu juga berbeza dalam DNA. Okey, kalau dalam DNA dan RNA dia berbeza sebab dalam DNA dia punya pentose sugar adalah deoxy. Means tidak ada oksigen. Kalau RNA dia ada uh, oksigen, dia adalah oksiribos. Macam mana rupanya? Mari kita tengoklah. Okay. Kalau dalam DNA, as you can see, as I said, dekat carbon number 2 tadi, dia Dia punya, dia tidak ada hydroxyl group. Dia tidak ada OH. Instead, dia hanya ada H sahaja. Bermakna dengan dalam RNA, dia adalah ribose sugar. Maksudnya sekarang dia ada oksigen. Kalau kata di deoksi, mari kita tengok anak-anak. Di maksudnya tak ada ataupun dia buang. Maksudnya sekarang deoksi means buang oksigen. Maksudnya tak ada oksigen. That's why namanya DNA. Deoxyribose nucleic acid. Okay. Manakala RNA dia ada this uh, oxygen. But basically rupa yang lain adalah sama. Yang membezakan adalah the presence of carboxyl group OH ni. Whether oxygen, the hydroxyl group is present or not dekat carbon number 2 of the ribose sugar. Okay. Kemudian itu adalah pentose sugar. How about the nitrogenous base? Untuk nitrogenous base kita tahulah memang CG. Uh, memang kita tahu CGTA kan. So basically we have the CGTA. This, C this uh, amino acid, this uh, sorry this nitrogenase dia akan terbahagi, dia akan dibahagi kepada dua. The first one, this CNT, CNT dia adalah pyrimidine. A and G dia adalah uh, purine. So basically kalau kita tengok rupa mereka, untuk purine ia terdiri daripada dua ring, six membered ring. Okay, yang terdiri, uh, uh, ada dua ring lah. This one adalah adenine, this one guanine. You don't have to know the structure. Just tahu yang purine ini, dia terdiri daripada dua ring. Dua five-membered ring. Okay, manakala pyrimidine, okay, ia terdiri daripada single member, ada six-membered ring saja. Okay, dia bentuk hexagon. Manakala this one kita memang akan ada uh, hexagon, <coughs> hexagon dan juga pentagon lah. But dia adalah single ring. Kalau ni ada dua cincin, this one hanya ada satu cincin sahaja. Untuk purine terdiri daripada uh, A dan G, manakala pyrimidine dia adalah C, T dan juga U. Macam Kenapa saya se, kenapa ingat C, G, T, A? Because C memang akan pair dengan G. Manakala T dia akan pair dengan A. Tetapi C dengan T dia adalah pyrimidine. G dengan A AD dia adalah purine. Cara dia orang pair ni, satu purine dia akan pair dengan uh, uh, satu purine dia akan pair dengan satu pirimidin. Kalau you tengok C dengan G, C ni adalah pyrimidin. Dia akan pair dengan satu pyrimid purin. In this case dia adalah gua guanin. Okey, dia dia tak boleh pyrimidin, pyrimidine, tidak. Dia purine pair dengan pyrimidin. Dia tak boleh purine purine, dia tak boleh pyrimidin, pyrimidin lah. So ini yang saya dah cakap tadi, basis in DNA. Kalau awak tengok gambar yang telah selukis ini, yang hijau ini adalah thymine, yang purple ini adalah adenine. You boleh nampak bahawa this one, this thymine dia akan pair dengan adenine. Dan awak boleh nampak untuk hydrogen bond yang akan pair this diorang ni, dia adalah hydrogen bond. Tetapi hydrogen bond dia adalah berbeza. kalau T dengan A, dia ada dua hydrogen bond. Kalau C dengan G, kalau in this case tak ada C dengan G, hydrogen bond dia ada 3. Macam mana nak ingat? Awak ingat C, G, T, A. T ni awak ingat 3. Tetapi awak ingat T dengan A ni dia bukan 3. Bukan 3. Maksudnya T dengan A ni dia akan pair 2. Yang tiga itu adalah C lah, C dengan G. Awak ingat T, awak ingat satu saja. Awak ingat T dengan A. T, oh tiga, bukan tiga. Maksudnya dia ada dua hydrogen bond. Manakala yang tiga hydrogen bond itu adalah C dengan G. Awak tak perlu pun nak hafal C, G, tiga C, G. Ada tiga hydrogen bond, C, G, tiga hydrogen bond. Tidak. Awak hanya perlu ingat, awak perlu faham satu saja. Awak ingat satu saja. T, ini tips yang saya nak kongsi. Awak ingat T ni bukan Tiga. So dia dua hydrogen bond. Jadi yang tiga itu adalah C dengan G. Alright. Susah ke? Biologi? Tak pun. Awak hanya perlu ada beberapa ada tips-tips yang saya akan always share with you. Macam mana nak hafal. Ingat eh. CGTAT. Bukan tiga. Maksudnya dua hydrogen bond. Okay. Nanti kita akan tengok macam mana this uh, phosphoryl ester bond akan form lah. But basically ini adalah satu strand of DNA this one satu strand of DNA, dia akan pair berhadapan and eventually dia akan form this alpha helix structure. So macam mana the formation of phosphodiester bond in the structure of nucleic acid? Basically, kita fokus dekat carbon number 3. Tadi kita dah fokus dekat carbon number 1 di mana nitrogenous base akan berada, yang ni kita tak kacau. Carbon number 2 yang menyebabkan dia adalah Uh, in this case, eh, macam ni dia adalah DOC ataupun OCRibose Cuba awak tengok dekat carbon number 2 Dia ada oksigen ke tak ada oksigen yang this one Dia ada oksigen kan Kalau dia ada oksigen Adakah dia DNA Ataupun adakah dia RNA Awak rasa apa Dia adalah Cuba awak tengok dulu Dia adalah RNA Kalau DNA dia tak ada oksigen Dia ada hidrogen sahaja. In this case, dia adalah RNA lah sebab dia ada oksigen. Okay. Now, macam mana satu uh, macam mana satu uh, nukleic acid dia bergabung dengan another nukleic acid? In this case, ya yeah, kita fokus dekat carbon number 3. Dekat carbon number 3, tak kisahlah DNA ataupun RNA, memang akan ada OH group. Apa yang berlaku, condensation berlaku. Bila condensation berlaku, maksudnya kita akan buang H2O. Okey, macam mana H2O tu nak ada? Awak tengok dekat karbon nombor 3 kita ada H dan O. Okey, akan adanya H2O. In this case, dia akan join dengan fosfat daripada the second uh, nucleic acid. Dia akan ambil sahaja satu atom oksigen dan satu atom of hydrogen, uh, dua atom of hydrogen, H2O. This one H2O akan keluar jadi oksigen ini memang directly dia akan connect dengan this carbon. Hence dia akan form like this lah. This one instead of glycosidic bond dan sebagainya, disebabkan dia melibatkan phosphate dan ia melibatkan molecule this ah uh, ada ester group nanti you belajar lebih dalam kimia, this bond kita panggil phosphodiester bond. Terus bergabung dua nucleotide. Kalau dua ada dua nucleotide This one satu nucleotide, this one satu nucleotide, this two Bila ada dua nucleotide, maksudnya this one adalah di-nucleotide okay. Dua nucleotide Alright, this one I don't have to go through sebab kita dah belajar banyak lah Kemudian, kalau awak tengok pula uh, Untuk DNA ni, dia ada direction Dia ada 5 prime to 3 prime direction Kalau you tengok, macam mana kita nak tahu Kita tengok this uh, carbon, carbon yang kelima CH2 CH2 ni Kalau CH2 ni dekat atas Automatik dia, dia adalah 5 prime Dan macam mana kita nak tahu uh, The direction another uh, 3 prime Awak tengok dekat carbon number 3 Ni adalah carbon number 5 Awak tengok dekat carbon number 3 Kalau carbon number 3 itu, itulah phosphate Maksudnya sekarang kalau 5 prime dia dekat sini 3 prime 3 prime tu adalah carbon eh Carbon ketiga dia dekat sini Maksudnya direction dia adalah macam ni lah 5 prime tu 3 prime Kalau awak tengok yang dekat sebelah ni pula Okey inilah dia 5 prime to 3 prime sebab carbon nombor 5 dia dekat sini carbon nombor 3 dia oh dekat sini maksudnya inilah direction dia 5 prime to 3 prime direction ini sangat penting ketika uh, chapter 6 nanti kita akan tengok kepentingannya but you have to understand 5 prime to 3 prime direction ia berlaku bila ada this one 5, uh, tengok carbon nombor 5 dekat atas ni awak cari carbon nombor 3 oh dekat bawah maksudnya 5 prime sini 3 prime sini